Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah seorang diktator, tuan-tuan. Ha, ini saudara amat-amat mengejutkan kita. Manusia yang selama hari ini digelar sebagai Maha Zalim, Maha Fir'aun. Orang yang kita kenali daripada 1981 lagi. Cukup mengamalkan kuku besi, mempergunakan Akta Keselamatan Dalam Negeri untuk kepentingan politiknya. ISA, tuan-tuan, ditubuhkan dengan satu niat untuk mengekang pengganas komunis. Tetapi akhirnya telah pun digunakan oleh Tun Dr. Mahathir untuk mengekang seteru-seteru politik beliau. Dan hari ini, beliau boleh mengatakan bahawa Datuk Seri Anwar adalah seorang diktator kerana dia dipanggil untuk memberi keterangan pada pihak polis. Baru panggil bagi keterangan, dia duk kata orang lain diktator sebenarnya. Padahal benda ni akibat daripada mulut celupa dia berhubung dengan kenyataan dia yang menyentuh tentang isu 3R. Dan kita dah cakap banyak kali, jangan sentuh, jangan sentuh, jangan sentuh. Dia sentuh juga hari ini, dah kena panggil untuk bagi keterangan, bukan kena nokap. Zaman dia jadi Perdana Menteri, saya nak beritahu. Tak payah cerita lah orang lain ni. Orang lain ni semua puaslah kena tahan dengan pengamah ni. Saya secara peribadi pun dua kali, tuan-tuan. Dua kali kena ISA, kali pertama 59 hari selepas Datuk Seri Anwar, Datuk Zahid, Dr. Zamri Kadir dan ramai kawan-kawan UMNO lain ditahan pada tahun 1998. Saya kena 59 hari, kemudian daripada 2001 sampai 2003 saya kena lagi 2 tahun 2 bulan. Itu belum kira lagi lokap. Zaman dia masih ada, masih hidup, ada 8 kali. Zaman saka dia ni 22 bulan, saya kena lagi 3 kali. Jadi tak payah dah nak cerita tentang siapa diktator. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, zaman dia saudara, berkumpul lebih daripada 5 orang pun tak boleh, mesti ada permit polis. Itulah bagaimana dia mencabul perkara 10 Perlembaga Persekutuan Kebebasan Bersuara. Kita tengok bagaimana dia mencabul kebebasan media sehinggalah tahun 2000 3, bila Pak Lah ambil alih, barulah Pak Lah saudara telah pun membebaskan media. Media boleh report, tak macam dulu bila cakap silap sikit, harakah kena gantung 6 bulan, bila cakap sikit roket kini kena gantung, suara keadilan kena gantung, sesuka hati dia digantung, tuan-tuan. Sama juga kebebasan untuk berhimpun. Hanya zaman Datuk Seri Najib barulah diwujudkan Akta Perhimpunan Aman. Jadi orang nak berhimpun tak perlu lagi untuk ada permit polis. Memadai 10 hari sebelum perhimpunan, sebelum sebarang perarakan dan sebagainya, hantar notis saja kepada pihak polis di bawah akta apa ataupun Akta Perhimpunan Aman. Jadi Mahathir tak payahlah nak cerita tentang Datuk Seri Anwar ni seorang diktator. Sebenarnya Datuk Seri Anwar ni banyak bagi muka yang menyebabkan kau ni belum duduk dalam penjara ni kerana Datuk Seri Anwar lah. Kerana dia begitu careful, begitu jaga-jaga, tak nak ada undi simpati pada korang. Itu sebablah orang yang patut duduk lokap hari ni kerana rasuah salah guna kuasa, masih ramai yang masih bebas. Tapi kena ingat, pilihan raya negeri dah habis. Jangan kau duduk provok-provok. Lepas ni dia tak halang lagi. Hati-hatilah. Kita kena kembali mendidik rakyat. Kerana kita tengok orang muda ni dah mula nampak macam terlalu leka dengan benda-benda yang mereka kat. Mereka tidak membuat keputusan berdasarkan perkara yang rasional. Kita bagilah penjelasan panjang mana pun melalui sesi bual bicara macam ni. Orang muda akhirnya membuat keputusan dengan rakaman-rakaman oleh bakat orang tu, para influencer yang hanya memakan masa 15 saat, 20 saat, 5 saat, geleng kepala, sengit-sengit kepala pun, itu pun menyebabkan mereka mengubah keputusan dan menyokong Perikatan Nasional. Jadi saya nampak hari ni, kerajaan kena fikir banyak mekanisme sebelum kita membiarkan negara ni terus dimusnahkan oleh pengaruh-pengaruh yang bagi saya sekarang ni banyak-banyak merosakkan. Contohnya macam fitnah-fitnah hari ni, orang dah tak takut lagi untuk bicarakan tentang sesuatu yang berunsur fitnah, sesuatu yang boleh merosakkan pemikiran anak bangsa kita, sesuatu yang boleh menyemarakkan api perkauman. Saya nak beritahu dengan saudara, hari ini seolah-olah macam ada peperangan Cina dengan Melayu hari ini. Kalau kita lihat rata-rata masyarakat Cina, mereka bersama dengan kerajaan perpaduan. Tetapi kita lihat PAS dan Perikatan telah berjaya menyemai api kebencian orang Melayu ni dengan keterlaluan. Sehinggakan parti yang Pak kata orang ni, parti bapa kemerdekaan, parti milik Tengku Abdul Rahman, parti milik Tun Tan Cheng Lock, parti milik Tun Samatan, hari ini ditolak ke tepi berdasarkan fitnah-fitnah yang dilontarkan. Jadi saya nampak hari ini kerajaan kena kaji dengan telitinya bahawa media ni sangat penting. Kalau kita tengok media-media elektronik, suat khabar, TV dan sebagainya, mereka hari ini tidak melaporkan berdasarkan kebenaran. Kebanyakan daripada mereka melaporkan berdasarkan siapa yang membayar mereka dari segi sudut media buy dan sebagainya. So akhirnya kita tidak akan ada media yang berintegriti. Kita tidak ada media yang menulis dan melaporkan perkara yang benar, lebih kepada apa yang dipanggil sebagai leading statement ataupun leading, kalau dalam bahasa mahkamah ni, leading question. So benda ni perlu diteliti dengan sehabis baik. Begitu juga dengan pengamal-pengamal media sosial hari ni. Kita lihat parti yang mempunyai kekuatan kewangan yang tinggi akhirnya
menguasai penggiat media sosial. Kita lihat dulu banyak TikTokers kita, banyak Facebook Facebookers kita telah lari ke Perikatan Nasional kerana kemampuan kewangan mereka yang luar biasa untuk membayar. So, benda ni semua akhirnya menyebabkan negara ni menjadi kacau bilau dan politik itu, demokrasi itu boleh dikuasai bukan oleh orang yang baik. Demokrasi itu boleh dikuasai oleh orang yang menguasai media ataupun orang yang menguasai dana. Orang yang mempunyai dana yang luar biasa. Dan rata-ratanya orang yang mempunyai dana yang luar biasa ni ialah manusia-manusia yang korup. Manusia yang terlibat dengan jana wibawa, manusia yang terlibat dengan duit judi dan sebagainya. So adakah ini yang kita nak tinggalkan untuk masa depan negara? Saya nampaklah benda ni yang sepatutnya dipandang dengan serius oleh kerajaan. Kita bukan nak kembali menjadi sebuah negara yang mengamalkan hukum besi, tetapi kita tidak boleh membiarkan media-media sosial, media-media arus perdana, media-media elektronik ini terus-menerus dikuasai oleh wang ringgit. Perlu kembali kepada prinsip-prinsip asas melaporkan benda yang benar berbandingkan melaporkan benda yang pendana kita mahu kita laporkan. Sesaat malam ni saya nak mulakan dengan menjawab seorang manusia bernama Peja. Kenapa Peja? Jago dangdut daripada negeri Perak. Peja dok kata dok canang hari ini di suara khabar tuan-tuan. Dia kata kerajaan boleh bertukar selepas pilihan raya negeri ni. Ramai yang congak. Macam mana kita buat pilihan raya di peringkat DUN, di 6 buah negeri, tetapi boleh tukar kerajaan di peringkat pusat? Tuan-tuan, memang boleh berlaku kalau hari itu Muhyiddin ditakdirkan menjadi Perdana Menteri. Betul ya tu? Memang boleh berlaku. Sebab apa saya kata memang boleh berlaku kalau Muhyiddin jadi Perdana Menteri? Kerana lepas pilihan raya selesai, parti Muhyiddin hanya dapat 74 ketua je tuan-tuan. 74 kursi. Kemudian dia curi 10 daripada PN. Dia tak tahu dah ada akta anti lompat parti. Dia tak tahu bahawa kalau kita nak tarik sesebuah parti, memang boleh. Tapi ianya mesti secara entok. Ha, itu yang dia kata walaupun ada akta lompat parti, kerajaan boleh berubah. Memang boleh berubah kalau Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Kalau ketika itu tuan-tuan, tak ada akta anti lompat parti, campur 10 orang daripada PN, campur daripada GPS di Sarawak. Sebab GPS ni saudara, Isyam boleh terusin fly, pergi berjumpa dengan Abang Johari, Abang Oping, Premier Sarawak. Dia beritahu bahawa BN sudah bersetuju nak menyokong Perikatan Nasional. Habis ramai kena tipu tuan-tuan. Sebenarnya tak betul, saudara. Itu sebab peringkat awal, Abang Jo memberikan sokongan kepada Muhyiddin. Lepas tu baru dia tahu dia kena kencing dengan Isyam boleh terusin. Sama juga dengan GRS. GRS 6 orang sokong. Itu sebab dia ada berapa tuan-tuan? 115 kursi. 115 kursi boleh bentuk kerajaan tak tuan-tuan? Boleh tak boleh? Boleh. Boleh. Tapi saya nak beritahu saudara, masa Muhyiddin buat kerajaan pintu belakang melalui langkah Sheraton, berapa ahli parlimen dia? 114. 114 stabil ke tidak? Tak stabil. Itu sebabnya saudara, saya nak beritahu, walaupun mereka fitnah BN, walaupun mereka sakau duit dana wibawa, dia sakau duit judi, tuan-tuan, sehingga menyebabkan mereka ada duit luar biasa banyak ni untuk membeli undi daripada pengundi-pengundi. Walaupun dia dapat hasut anak-anak muda kita. Dia kata undi PAS masuk syurga, undi BN, undi PH masuk neraka. Ada juga anak-anak kita yang percaya, tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan Peja ni, hari ini 148 orang ni solid bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mereka cuba nak buat perubahan dalam UMNO. Mereka cuba nak tukar presiden, cuba nak tukar timbalan presiden. Apa kawan-kawan ketua-ketua UMNO bahagian buat? Dia kata kalau kita teruskan pertandingan di dalam UMNO ini, maka macam mana video-video mereka merasuah pengundi tersebar dengan majlis angkat sumpah. Wallahi, saya undi PAS. Sepanjang UMNO wujud ni, pemilihan UMNO hanya berlaku 3-4 kali. Lepas tu ada kita dengar tak tuan-tuan? Tak ada. Tidak ada pertandingan. Hanya bila Datuk Zahid jadi Presiden UMNO, dia buka seluas-luasnya. Tengku Razali nak lawan? Lawan. Khairi Jamaluddin nak lawan? Lawan. Betul tak? Tuan-tuan, orang yang dah takut sangat, macam Tun Da'i, macam Mahathir ni tuan-tuan, kalau dia boleh selamatkan dengan menukar kerajaan, agak-agak tuan-tuan, dia belanja tak duit untuk jahanamkan Presiden kita dalam pemilihan parti? Confirm! Kita nampak benda ni! Itu sebab kita usulkan supaya jawatan Presiden dan timbalan tidak dipertandingkan. Kita tahu, tak mudah nak menang 6 buah negeri. Apa pun keputusan tuan-tuan, kita ahli majlis kerja tertinggi UMNO dah memutuskan, kita tetap bersama Presiden UMNO. Kita takkan tinggalkan dia tuan-tuan. Tuan-tuan, hari ini kalaupun kalah pilihan raya, nauzubillah min zalik, saya nak beritahu tuan-tuan, insyaAllah saudara, kita tetap bersama dengan Presiden. Jadi mana datang Peja punya logik? Dia kata kita boleh tukar kerajaan. Saya nak beritahu saudara, kalaupun 30 orang daripada PN ni akhirnya tiba-tiba gila semua rindu zaman lockdown, nak balik bersama dengan Muhyiddin Yassin, nauzubillah min zalik. Kita bagi contoh 74 orang campur dengan 30 daripada PN ni, boleh untuk kerajaan tak? Tak boleh tuan-tuan. Kena pujuk daripada Sabah 6 orang. Betul? Campur dengan 6 orang tu baru jadi 110. Cukup? Tak cukup lagi. Cari-cari siapa kita nak curi ni. Dapatlah tarik seorang. Baru 111. Boleh bentuk kerajaan? Tak boleh. Sebab sokongan mesti diberikan secara satu parti semua
kena sokong. Sebab dah ada akta anti lompat parti. Kemudian, siapa yang boleh tarik? GPS di Sarawak. Saya nak beritahu, hari itu masa mula-mula kena tipu, bila GPS buat keputusan nak memberikan sokongan kepada Muhyiddin Yassin, tuan-tuan. 8 orang wakil rakyat daripada bangsa Dayak ni, tuan-tuan, di Sarawak. Mereka tak bersetuju. Dan silap-silap, mereka boleh tinggalkan kerajaan ni. Dia boleh tinggalkan GPS. Jadi, tuan-tuan, Abang Joe ni lagi bijaksana, tuan-tuan. Dia hari ini cukup baik dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim berbanding dengan Muhyiddin. Jadi, peluang untuk GPS sokong Muhyiddin, tak ada.